daerah Baling merupakan daerah yang kedua terbesar di negeri Kedah dengan keluasan 1,530 km persegi atau 590.32 batu persegi. Ia bersempadan dengan negara Thailand dan negeri Perak di sebelah timur, bersempadan dengan daerah Sik dan Kuala Muda di sebelah barat, manakala daerah Kulim di sebelah selatan. Bentuk muka bumi daerah Baling meliputi dengan kawasan tanah pamah di tengah dan kawasan berbukit bukau di bahagian sempadan Thailand. Baling dipercayai telah didiami seawal 16,000 hingga 17,000 tahun dahulu oleh masyarakat awal yang menetap di Gua Sirih atau Gua Teluk Wang di Gunung Pulai. Kebanyakan penduduk Baling ialah orang Melayu yang beragama Islam. Terdapat juga bangsa-bangsa lain seperti India, Cina dan Siam. Di daerah ini juga didiami masyarakat orang asli, iaitu tinggal di Ulu Legong, merupakan suku kaum yang tertua sekali. Mereka merupakan Puak Keng Sioi dari suku kaum orang asli dari rumpun bangsa Semang, negeri itu. Bagaimanakah Baling mendapat nama? Di sini terdapat dua teori mengenai bagaimana daerah ini mendapat nama. Teori pertama, nama Baling dipercayai berasal daripada peristiwa Raja Besiong seperti yang tercatat dalam hikayat Merung Mahawangsa. Teori kedua pula, nama Baling dikaitkan dengan kedatangan orang Siam dan orang Burma yang datang ke daerah itu kira-kira 200 tahun dahulu. Mereka datang ke Baling kerana ingin memulakan kehidupan baru. Setelah merentasi pelbagai jenis rintangan, mereka sampai ke Baling dan membuat keputusan untuk membuka kawasan hutan di situ. Ketika menjalankan aktiviti pertanian, segala tanaman mereka telah dimakan oleh kera-kera yang berada di situ. Jadi, disebabkan kera-kera yang banyak, mereka menamakan tempat tersebut Ban Ling. Ban Ling bererti kera. Itu merupakan teori yang kedua mengenai di mana nama Baling tercipta. Baling juga menempah sejarah yang tersendiri di dalam lipatan sejarah negara. Rundingan Baling 1955 merupakan perundingan antara Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu dengan Parti Komunis Malaya PKM. Proses perundingan di Baling ini boleh dianggap sebagai antara usaha terakhir Kerajaan Perikatan meyakinkan pihak British bahawa rakyat tempatan layak memerintah dan bersedia untuk menuntut kemerdekaan. Antara peristiwa lain tercatat dalam lipatan sejarah ialah peristiwa Mogok Lapar 1974, peristiwa Memali 19 November 1985. Insiden peristiwa Memali 1975 ini merekodkan bahawa 18 orang telah terkorban, iaitu 14 orang kampung dan 4 anggota polis, dan mencederakan berpuluh-puluh yang lain serta 159 orang ditahan. Di sebalik peristiwa-peristiwa yang tercatat dalam lipatan sejarah tadi, Baling juga terkenal dengan tempat-tempat yang menarik untuk dikunjungi seperti Lata Bukit Hijau, Gunung Baling dan beberapa tempat lagi yang perlu anda lawati sekiranya berada di Baling. Baling masih lagi mempunyai hutan yang hijau, air yang jernih untuk anda hadir di Baling. Baling juga pernah disiarkan sebagai bandar penduduk yang paling bahagia di Malaysia. Apalagi, selamat datang ke Bumi Baling.